Assalamualaikum, geng, bersama saya lagi Abang King. Ha. So hari ni saya datang lagi. Pastinya ada isi untuk anda semua, tapi kali ni lain sikit dari yang lain sebab Abang King hari ni bersama dengan My V the King. So hari ni saya ada bawa isi untuk korang semua, tapi isi kali ni lain daripada yang lain. Abang King bersama dengan My V King dan ini adalah owner dia, Tuan Faris. Alright bang, so cerita sikit sebanyak pasal kereta ni. Kereta ni My V tahun bila? Generasi ke berapa? My V ni generasi ketiga, tahun 2018. So apa yang abang dah buat dekat My V ni? Kita ada tukar spok rim, tukar bonet. Luar tak banyak sangat lah berbanding kat dalam. Kalau luar pun boleh tengok lampu lah, kita pakai albino. Owner cakap dia kata dia tak banyak sangat usik luar, cuma kalau kita boleh nampak yang ketara kat sini, owner pakai lampu albino. Lampu albino ni maknanya lampu putih lah. Kalau lampu original dia, dia ada color merah untuk lampu brake apa semua kan. Tapi untuk lampu albino, dia cerah macam ni, clear. And owner dah pakai TE37 rim 16, spring 4 flags, tapi absorber masih lagi absorber original. And suspension so far sedap bang pakai ni? Suspension so far sedap lah. Kalau cornering dalam 1-2 boleh lagi lah layan. 1-2 layan corner, geng. Ini betul-betul king lah eh. Jom kita tengok depan, geng. Ha. So depan dia pakai hood carbon fiber, alright, daripada Arkana Carbon Wizard. Alright. So ini lama dah bang pakai? Dalam setahun lebih lah. Setahun lebih, tapi pakai untuk event je lah. Pakai untuk event je eh. Nanti cabut balik. Cabut balik ni? Cabut balik. Alright. So dalam yang owner banyak buat, dalam, okay bang, sebelum kita tunjuk lah, dalam agak-agak abang dah habis berapa? Dalam 7 lah. Kita tengok apa hasil 7K dekat dalam, guys. Alright gang, so ini adalah bahagian dalam. Yang ketara saya nampak, dia menggunakan audio system Pioneer Carrozzeria One Set daripada Jepun, guys. Okay, and dekat sini dia ada 3 beradik. So far yang lain masih lagi original, tapi sound system, memang sound system dia dah fully upgrade sound system dia. Alright, so Abang Faris, sound system ni abang dapat original Jepun lah? Original Jepun. Original daripada Jepun. Kuat je lah, baru tak mampu lah. Baru tak mampu eh. So ini half cut untuk sound system saja 7? 7, Alhamdulillah rezeki. Boleh payung bunyi sikit eh? Boleh. Boleh payung bunyi sikit. Eh, bonet ada lagi. Bonet ada lagi. So kita tengok bonet pula, guys. Ada lagi. Ha, dia punya bonet syat dengan dapur gas. Mungkin dia suka pergi camping eh, dia bawa dapur gas kulu gilih. Bang, awak memang suka audio ah? Suka audio lah berbanding luar. Sebab luar kita nak standard kan. Nampak, nampak sangat lah. Nampak minimum je kan. Kalau kita dalam, orang tengok wow. So kau orang tengok dalam wow tak? Wow gang, wow. Oh. Cantik. So saya minta dia tayung audio system dia, tapi saya akan cut untuk elak copyright lah eh. So jom. Saya perasan dekat bawah ni exhaust dua-dua berfungsi. Exhaust dua-dua berfungsi. Kalau kita tengok ah, kita ada buat Y sikit daripada bawah. Daripada bawah. So exhaust ni awak tarik daripada depan? Tak, kita tarik daripada tengah. Kita tukar tengah dengan belakang je. Tukar tengah dengan belakang je. So kau nak tengok bunyi dia macam mana? Kita kasi Abang Faris payung. Bang, payung sikit bunyi bang. So kita tengok eh, kita payung sikit bunyi dia eh. Macam Abang Faris cakap, dia tarik daripada tengah eh, dia buat Y. Okay, bang.
Ini kalau saya bawa balik kampung ni, marah mak saya ni. Geng, so sebelum kita habis, Alang-Alang dah ada dekat sini. So saya nak test drive lah kereta ni. Seronok dah lama tak bawa kereta-kereta sukan macam ni. Memang sangat-sangat cantik dan mengujakan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab saya nak rasa dia punya spring tu sebenarnya. Saya nak rasa dia punya suspension tu selesa tak. Dan saya sangat-sangat teruja dengan dia punya sound exhaust tu. Mantap geng, mantap, mantap, mantap. Cornering dia pun sedap. Cornering dia pun sedap. Alright geng, so itu sajalah sedikit sebanyak daripada saya dan juga owner kepada MyV ni. Alright, Abang Faris. So kalau tak keberatan, saya akan tinggalkan kontak nombor Abang Faris. Korang boleh tanya yang mana pakai MyV tu, nak cari barang-barang ataupun nak survey-survey harga barang, boleh WhatsApp Abang Faris lah. So Faris merupakan salah seorang daripada Ali Club Sirion Southern Johor. Alright, so kalau ada yang berminat ataupun yang nak bersilaturahim, berkawan, so boleh WhatsApp juga Abang Faris lah. Alright, so thank you so much bang, thank you so much untuk masa yang abang luangkan. Memang sangat-sangat cantik. Eh bang, sedikit sebanyak untuk penonton-penonton di luar sana dan pengguna-pengguna MyV di luar sana, sepatah dua kata. Sebanyak 200 tu tak ada lah. Kita generasi ketiga ni try lah buat yang terbaik. Yang penting pandu cermat, jiwa selamat. Okay guys, terima kasih pada semua yang masih menonton video saya. Terima kasih pada semua yang sentiasa komen, like dan share video-video saya. InsyaAllah saya akan datang lagi dengan konten-konten yang lebih menarik untuk anda semua. Apa-apa pun, drive safe, stay safe guys. Ada rezeki, kita jumpa lagi. Assalamualaikum, ciao. Mantap. Buka dia kat sini. Dalaman dia macam mana guys, saya nak tunjuk. Tak pasangkan spoiler, so saya akan carikan spoiler yang berkaitan. Dan yang saya nak mandi pon-pon. Pon-pon. Terima kasih. Kalau foto-foto lah. Assalamualaikum guys, bersama saya. Hahaha. Lantung guys. Okay, jom.